Assalamualaikum, bersama saya Cikgu Bella. Hari ini saya akan tunjukkan satu resepi ringkas menu makanan sihat iaitu POKET DOREMON. Jom kita start. Bahan-bahannya adalah bawang merah, isi ayam yang dicincang, lobak merah yang dipotong dadu, kentang yang dipotong dadu, tomato, salad, roti pita dan kepingan keju. Okey, sekarang kita nak buat inti roti pita. Kita panaskan kuali. Kemudian kita tuangkan minyak. Kita masukkan bawang besar dan tumis sehingga naik bau. Kemudian kita masukkan isi ayam yang telah dicincang tadi. Gaul-gaulkan sedikit dan masukkan kentang yang telah dipotong dadu. Tunggu sehingga kentang masak. Kemudian bolehlah kita masukkan lobak merah yang telah dipotong dadu. Masukkan juga garam secukup rasa, rempah sup dan sedikit rempah kurma untuk menambah rasa. Okey, setelah siap, kita angkat untuk dimasukkan ke dalam poket Doraemon. Okey, selepas kita siapkan inti tadi, kita akan masukkan dia dalam roti poket Doraemon. Kita ambil salad dan masukkan ke dalam roti. Kemudian kita ambil cheese dan kita letak di dalam roti kita tadi. Kemudian inti yang dah siap dimasak, kita masukkan dalam poket Doraemon. Jangan lupa kita masukkan tomato sekali. Okey, siap. Selamat mencuba.